Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah ala kulli hal. InsyaAllah. Alhamdulillah. Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Baik, sebelum tu alhamdulillah, sebelum kita mula insya-Allah, terima kasih kepada Puan Hartati, Cik Syah. Suara saya jelas tak? Boleh dengar? Alhamdulillah. Puan Zakiah Idrus. InsyaAllah, jom kita bersama-sama pagi ni insya-Allah kita bincang berkaitan rahmat. Okey, Puan Rohani. Subhanallah. Ya. Subhanallah, subhanallah. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Rohani. Baik, kepada sahabat-sahabat juga insya-Allah. Baik, suara saya jelas tak? Ya, sebelum kita akan mulakan insya-Allah perkongsian pada pagi ni. Alhamdulillah. Subhanallah. Okay, Tuan Ruslan Jamal, alhamdulillah bersama kita pada hari ini insya-Allah juga ya. Puan Mas Dewi. Baik, suara jelas, alhamdulillah. Baik, terima kasih Puan Nurlillah atas respon. Insya-Allah. Baik, jadi sebelum kita mulakan perkongsian, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Cik Ruslan, alhamdulillah. Syah Alam jelas, alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-munzal al-muqarrab minka yawm al-qiyamah. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Amin, amin, amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah walhamdulillah. InsyaAllah moga-moga seluruh yang menonton pada pagi ni, Puan Cik Som, Puan Rohani Abu, alhamdulillah, moga-moga kita berada dalam keadaan yang bangun pagi ni bermula dengan lafaz kesyukuran. Syukurnya tidak berhenti, syukurnya tidak bertepi. Walaupun apa pun yang kita sedang lalui saat ini. Subhanallah. Ya, moga-moga di mana pun kita berada, tuan-puan muslimin muslimat yang menonton pada hari ini bersama dengan Facebook Live Surau An-Nur Fasa 3A Seremban insya-Allah. Ya, moga-moga ada manfaat yang kita dapat. Apa yang akan kita bincang pada hari ini insya-Allah yang berkaitan tentang rahmat dalam musibah. Subhanallah. Kita kan nak belajar satu perkara, ya, alhamdulillah, ya, kepada seluruh yang menonton, Tuan Zainal Abidin, ya, Puan Mariam, Puan Zahalina alias insya-Allah, ya. Kita sama-sama ya jemput sahabat yang lain juga, moga ada sedikit manfaat untuk kita dapat pagi ni yang kita dapat kutip bersama-sama insya-Allah. Untuk permulaan hari, kita nak mulakan hari dengan satu perkara yang positif, yang semangat, supaya akhirnya hari-hari yang kita lalui nanti, ya, setiap saat, setiap masa, setiap jam yang kita lalui adalah hari-hari yang berkualiti insya-Allah.
Kan kita tak nak macam lemah je, macam rasa tak bersemangat je kan. Sayang. Sebab apa? Kita nak hari ni, hari ini yang kita ada ni, alhamdulillah, yang kita ada pada hari ini kita nak lalui dengan sehabis baik. Jadi tuan-puan, sebelum kita pergi pada tajuk kita, rahmat dalam musibah, saat ni pun kita dah rancang apa kita nak buat, apa manfaat, apa kebaikan yang kita nak buat, bukan hanya pada diri kita, tapi kita nak sebarkan pada orang sekeliling, insya-Allah. Ya. Jadi moga-moga ya, kita mulakan dengan hari ini dengan perkara baik, niat baik, insya-Allah sampailah habis satu hari ini. Ya, kebaikan-kebaikan yang akan bersama kita, insya-Allah. Baik. Dan kita tengok lagi apa tuan-puan ya, bila kita bincangkan berkaitan rahmat dalam musibah. Subhanallah, kita nak ajar hati kita, didik diri kita, latih jiwa kita untuk setiap hari, setiap saat, apapun yang Allah tetapkan, Allah izinkan, Allah takdirkan untuk kita berhadapan, untuk kita melalui, walaupun mungkin ada satu saatnya gembira, seronok, bahagia, tapi mungkin ada satu saat yang lain pula rasa kecewa, sedih, terluka. Tapi apa? Subhanallah, apapun perasaan yang kita lalui, apapun keadaan yang kita tempuhi, yakinlah dengan sangat-sangat bahawa setiap perkara itu Allah datangkan dalam package rahmat, dalam package kasih sayang. Kalau kita meletakkan satu perkara itu, kasih sayang Allah ada dalam setiap package tadi. Kan? Kadang-kadang ada orang rasa, oh bila dia rasa gembira je, bila dia rasa bahagia je, itulah kasih sayang. Tapi rupa-rupanya kita kadang-kadang terlepas pandang satu hal. Ya, bila sedih, bila kecewa, adakah itu tidak Allah sayang pada kita? Ya, tidak sama sekali. Sebab itu kita tengoklah tuan-puan ya, untuk kita bukakan ya, perkongsian kita pada pagi ini. Saya yakin ya, yang menonton ni rata-rata pun ni adalah ibu-ibu, ayah-ayah. Ya, tuan-puan yang menonton bersama pada hari ini, saya yakin ya, ibu-ibu yang menonton, ayah-ayah yang soleh, ibu-ibu yang solehah yang bersama pada pagi ini. Cuba kita bayangkan tuan-puan, ada satu saat kita puji-puji anak kita, kita sanjung-sanjung anak kita, kita raikan apa kejayaan mereka, kita ucapkan sayang, ya, ucapkan rindu. Itu tanda kita sayang. Tapi ada satu saat bila kita nampak adanya kesalahan berlaku, ada satu saat bila kita nampak ada perkara yang perlu kita tegur, marah itu perlu ya, untuk didikan, marah itu perlu untuk teguran. Jadi adakah bila saat kita marah anak tadi, tanda kita tak sayang? Kan? Sebab itu bila kita duduk, kita muhasabah, bukanlah semua perkara yang kita rasa tak baik tadi, bagi diri kita, marah, ya, apalagi sedih, ya, dan pelbagai tadi, bukanlah tanda-tanda perkara-perkara tadi dia datang dalam satu bentuk tidak sayang, tidak peduli. Sedangkan tuan-puan, setuju atau tidak kata saya, saat ibu ayah marah pada anak itulah, saat ibu ayah tegur anak-anak tadi itulah rupa-rupanya saat yang paling kita peduli pada anak-anak. Setuju tak? Kan? Bila kita kata dah solat ke belum, kan? Jangan tengok handphone je, jangan lama sangat duduk depan TV contoh. Kan? Rupa-rupanya saat kita marah ataupun kita tegur atau nasihat itulah, waktu itulah kita tengah fokus pada anak tadi. Kan? Contohlah anak ni 5 orang. Yang seorang ni je lah, ya, yang mungkin lambat solatnya, yang mungkin tengok TV lamanya. Ni yang seorang daripada 5 tadi ni. Ya, jadi mungkin kita asyik yang 5 ni lah kan. Kan, apa-apa abang ataupun adik dah solat belum? Apa-apa inilah juga nama yang disebutnya. Jadi adakah kita menidakkan bahawa yang lain tadi tu kita tak tegur, kita tak marah, kita sayang, yang kita marah yang ni,
ya, yang kita tegur yang kerap ni, yang kita kerap dalam bahasanya membebel ni, ya, adakah ini yang kita tak sayang? Sedangkan cuba kita tanya balik tuan-puan, diri kita, ibu ayah, ya, benda-benda ini kadang-kadang kita terlepas pandang, ya. Oh, rupa-rupanya bila yang paling tegur ni lah yang kita nak dia jadi baiknya ni, contoh gitu. Sebab itu subhanallah, ya, apa kita nak bukakan untuk hari ini perkongsiannya tuan-puan, ya, bukan setiap perkara yang bagi diri kita manusia yang tidak baik itu sedih, marah, terluka, kecewa, itu tanda Allah tidak sayang. Itu kita nak bukakan, ya. Rupa-rupanya setiap apa pun yang kita lalui itu package-nya datang dengan rahmat kasih sayang Allah. Subhanallah. Jadi macam itulah saya bawakan analogi mudahnya untuk kita mudah dekat, untuk kita mudah faham bahawa ibu ayah pun kita melalui perkara itu kan. Kita tegur, itu tanda kita nak anak tadi jadi orang yang berguna. Itu tanda didikan. Jadi tuan-puan subhanallah, betapa cantiknya rupa-rupanya dengan sedih, dengan kesedihan, dengan kekecewaan yang didatangkan pada kita, rupa-rupanya itu sehingga saat itu pun Allah nak mendidik diri kita untuk makin dekat padanya, untuk melatih jiwa kita makin tunduk mencari pengharapan kepadanya. Subhanallah. Maka cantiknya, indahnya setiap perjalanan kehidupan kita, sama ada kita sebut tadi yang baik-baik, bahagia, gembira, ataupun yang mungkin bagi kita tidak baik tadi, yang kecewa, sedih. Kalau kita himpunkan apa pun juga perasaannya, keadaannya, kita letakkan dalam keadaan kita buka perasaan tadi, kita lalui keadaan tadi, dalam kita memandang seluruhnya itu adalah package dengan kasih sayang Allah. Subhanallah. Kita akan rasa lebih bahagia, kita akan rasa lebih berbaik sangka, kita akan menguruskan perasaan kita dengan sangat-sangat berharga, ya, kerana kita tahu apa pun yang Allah datangkan ketika ini, saat ini adalah untuk mendidik kita akhirnya untuk menjadi orang yang lebih baik. Dan kita nak tuan-puan, baik tadi bukan setakat baik di dunia, tapi kita nak moga-moga baik itu adalah baik keadaan kita di hari akhirat kelak insya-Allah. Sebab itu kita nak biarlah pagi ni tuan-puan, kita bangunnya tadi, walaupun mungkin semalam Allah serabutnya, ada masalah macam-macam, tapi kita bangun pagi ni dalam keadaan selalu berbaik sangka pada Allah. Urus rasa dan perasaan kita. Kita nak apa pun yang datang, ya Allah ini darimu ya Allah, aku terima. Dan bagaimana kita nak urus perasaan tadi, supaya apa? Akhirnya kita dapat kekal menjadi orang yang bahagia. Subhanallah. Bila kita memandang semua yang baik-baik. Sebab itu tuan-puan, kita nak biarlah setiap pandangan kita, pandangan zahir kita ataupun pandangan rohani kita, apa yang kita lihat sekeliling, apa yang datang yang kita terima dengan satu dulu, iaitu pandangan-pandangan yang baik-baik belaka insya-Allah. Ya, jadi bila kita nampak semua yang baik, kita akan rasa semua ini Allah datangkan ada sebab, ada hikmah. Allah datangkan dalam keadaan nak didik diri kita. Itu yang utama insya-Allah. Sebab itu bila kita berbalik kepada didikan, subhanallah, subhanallah, kita tengok ini tuan-puan, bagaimana disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasul, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sara'u syakara fakana khairan lahu, wa in asabathu dara'u sabara fakana khairan lahu. Subhanallah. Daripada hadis riwayat Muslim, hadis sahih, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ajaban. Subhanallah. Ajaban li amril mu'min. Sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin ini. Kenapa? Sebab itu kita kata, apa pun dalam keadaan yang datang, situasi yang datang, yang ditakdirkan untuk kita, yang kita kena lalui ini, menakjubkan sungguh. Kiranya
kalau apa pun perkara yang datang tadi, bila yang datang tadi berbentuk kebaikan, kesenangan, kan, bahagia, gembira, datangnya dalam bentuk nikmat, datangnya dalam bentuk yang kita dalam perasaan kita senang melaluinya, maka kita tidak lupa bersyukur kepada Allah. Maka kita akan mendapat kebaikan ke atas perkara tersebut. Kita dapat perkara-perkara gembira, kita dapat perkara-perkara yang seronok, kita bersyukur pada Allah. Kita dapat kebaikan ke atas apa yang kita syukurkan tadi, apa yang kita zahirkan tadi. Sama ada zahirnya daripada lisan dengan syukur, ucap Alhamdulillah, puji-pujian, ataupun zahirnya dengan tindakan, dengan anggota, kita syukur tadi dengan buat balik perkara apa yang Allah redha. Ataupun disebutkan juga dalam sambungan, ya, sebaliknya apabila ditimpa kesusahan, kita bincang tadi kan, walaupun pakejnya mungkin datang dengan kesedihan, ujian, musibah, subhanallah, macam-macam lagi ni, ya, kesedihan, kesusahan, kepayahan, subhanallah, senaraikanlah tuan-puan. Tapi kita ambil, kita dapat tadi dengan pakej, kita tahu itu adalah pakej datangnya sekali dengan kasih sayang Allah, datangnya dalam keadaan untuk mendidik jiwa kita makin dekat, makin tunduk pada Allah. Maka subhanallah, maka bila keadaan itu kita mampu bersabar, tahan diri kita, tahan daripada marah yang melampau, tahan daripada sedih yang meracau, maka kita akan mendapat kebaikan juga ke atas perkara tadi. Maka disebutkan, subhanallah, ajaban, menakjubkan. Ya, urusan orang mukmin ini menakjubkan bila mana apa perkara kita dapat, kita terima dengan pakej, kita melihat semua tadi adalah baik-baik belaka. Sebab itu insya-Allah pada hari ini tuan-puan muslimin muslimat, kita nak tengok, Ustazah ataupun saya nak bawakan, ada antaranya insya-Allah 3 perkara. Kita nak ulas, kita nak kupas, kita nak lihat insya-Allah bagaimana untuk kita lihat ujian ataupun kita katakan perkara yang tidak senang dengan jiwa ini, musibah sebagai contoh, adalah satu bentuk, satu sisi yang kita rasa subhanallah, Allah datangkan ketika itu untuk betul-betul menjadikan kita makin dekat, makin rapat hubungannya kepada Allah. Sebab itu tengok yang pertama ya, bila sebut tentang ujian, yang pertama kita sebut dah tajuknya, ya, rahmat dalam musibah. Maka kita tengok yang pertama ini, ujian merupakan satu tanda rahmat daripada Allah, tanda kasih sayang Allah. Sebab itu saya sebut awal-awal tadi, kita bukakan, ya, perkongsian pada pagi ini dengan jangan lihat yang baik-baik itu sahaja kasih sayang, kan? Kita kena lihat semua yang datang itu dengan kasih sayang. Sebab itulah tuan-puan muslimin muslimat, apa yang disebutkan oleh antaranya Ibnu Manzur, ya, Ibnu Manzur menyebutkan rahmat itu adalah kehalusan, kelembutan, kasih sayang dan keampunan daripada Allah. Manakala ujian ataupun apa perkara bentuk yang tidak disenangi oleh hati jiwa kita, kesusahan, kepayahan, kesedihan, perkara-perkara yang ditarik, perkara-perkara yang ada ketika ini, nikmat mungkin kesihatan dan sebagainya, yang sedang kita hadapi ini, boleh jadi itu adalah satu bentuk rahmat kasih sayang Allah yang besar untuk kita, jika kita sedar perkara ini. Sebab ulama kata ujian boleh jadi tanda kasih sayang Allah untuk mengelakkan kita ini manusia terus sesat dalam kejahatan, terus sesat dalam dosa, hanyut dalam nikmat dunia dan seronok dalam lemas ketika dalam melakukan maksiat. Subhanallah. Jadi bila mana kita rasa kita dah makin lemas, kita dah makin hilang arah, hilang punca, kita terlalu cinta hubbud dunia, terlalu cinta memikirkan dunia berlebih-lebih, maka Allah datangkan ujian untuk kita. Untuk apa? Tengok disebutkan, untuk mendidik kita, untuk mengelakkan manusia kita ini terus sesat. Subhanallah. Kasih sayang Allah tidak bertepi. Subhanallah. Hatta waktu ni kita rasa, ya Allah, seronoknya dengan dunia, rasa
tenggelam dengan nikmat dunia sehingga terlupa untuk apa tujuan asal kehidupan kita dekat dunia. Maka Allah nak tarik balik kita, wahai jiwa, wahai manusia yang makin leka, ingat kepada Allah Azza wa Jalla dengan cara ini. Kan? Sebab itu subhanallah tuan-puan, manusia ni dia macam-macam bentuk, macam-macam jenis kan. Allah jadikan sangat-sangat, subhanallah, sangat-sangat cantik kejadian manusia ini. Seorang manusia tak sama dengan seorang manusia yang lain. Sebab itu kita tengok antara macam-macam kajian tuan-puan, ya, antara kalau kita tengok anak kembar sekalipun, ya, anak kembar, ya, katalah lelaki, perempuan atau lelaki perempuan, tak kisahlah, ya, kembar ataupun ada kembar 2, kembar 3. Walaupun namanya kembar, mukanya, wajahnya mungkin sama seiras, tapi dalam persamaan tadi tetap ada perbezaan yang Allah ciptakan. Subhanallah. Ya, bezanya daripada cap jarinya, bezanya daripada genetik ataupun daripada sudut sel-sel badannya. Ada perbezaan. Jangan kita kata itu sahaja, luaran sahaja, fizikal sahaja, daripada sudut cap jari dan sebagainya. Bezanya juga, ya, nak katanya kembar ni muka sama, tapi tetap ada perbezaan. Perbezaan daripada sudut emosi, perasaan. Itu kita kata anak kembar ataupun orang yang lahirnya daripada satu rahim. Apa lagi manusia-manusia yang lain. Kita semua tuan-puan, kita ni semua ni lahirnya daripada rahim yang berbeza-beza. Subhanallah. Sebab itu uniknya kejadian Allah ini, Allah jadikan kita manusia dalam keadaan berbeza-beza. Maka bila sebut tentang berbeza-beza tadi, bila ujian datang pada kita, setiap orang melaluinya dengan keadaan yang berbeza-beza. Ya, ada orang yang dia boleh terima, contoh, ya, katalah kita ni nak didik hati kita, jiwa kita. Ada orang yang boleh melatih jiwanya dengan cukup dengar ceramah setiap hari, cukup. Tapi ada orang yang dia dengar ceramah pun dia rasa jiwanya masih tidak terdidik, masih tidak terkesan. Mungkin dia kena cari cara lain pula. Itu contoh. Ya, ada orang yang sehinggakan nak didik jiwanya, nak didik hatinya supaya tunduk, ya, tidak terlalu memikirkan dunia, tunduk ataupun mengingat kepada Allah. Ini didik hatinya, sehinggakan didik dengan cara macam mana? Dengan mengingat kematian sebagai contoh. Sebab itu kita nak kata tadi, manusia ini berbeza-beza. Berbeza-beza keadaannya, berbeza-beza bagaimana cara berhadapan dengan ujian pun sendiri. Sebab itu ada orang mungkin, ya, bila kita sebut berubahlah, bertaubatlah, boleh terima, ya, terus berubah, terus bertaubat. Tapi ada pula jenis manusia ataupun jenis orang-orang ini yang bila orang nasihat tak nak terima. Bila orang cakap elok-elok tak nak terima, kan? Ada kan? Jadi Allah datangkan dalam satu bentuk ujian, yang ujian inilah bila kita terduduk, bila kita rasa subhanallah, ya, bila ujian datang kita rasa terduduk, rasa lemah, maka saat itulah Allah nak didik pada diri kita bahawa apa? Jangan makin leka dengan perkara-perkara yang lalai sehingga kita tidak tahu tujuan asal kehidupan kita. Allah nak tarik balik jiwa kita, diri kita untuk terus-terus kepada apa? Kepada redha dan kasih sayang Allah. Subhanallah. Maka kita akan kembali sedar dan segera kepada taubatun nasuha, taubat yang bersungguh-sungguh, insya-Allah. Sebab itulah ini kita nak tengok kasih sayang Allah dalam keadaan kita ini diberikan ujian. Allah tak nak kita ini manusia terus terbiar hanyut dengan keseronokan dosa dan keseronokan dunia yang melalaikan ini. Kita nak tahu balik tujuan kita. Sebab itu ujian ini juga tanda kasih sayang Allah. Ini pertama. Kalaulah ketika saat kita diberi ujian, ya, diberi ujian ketika ini kita merasakan, ya Allah, inilah saat yang aku bergantung padamu, ya Allah, tidak bertepi. Inilah saat aku meminta, mencari pertolongan padamu, ya Allah. Maka subhanallah, cantiknya keadaan itu. Bila saat kita diuji, kita makin dekat pada Allah. Sebab itu ulama kata apa? Musibah ini, ya, bukanlah musibah semata-mata kita kata musibah yang kita sebut tadi, kehilangan harta benda, kehilangan jiwa, kehilangan ataupun perkara-perkara yang tidak senang dengan hati.
Tapi musibah yang terbesar bila mana jiwa kita, hati kita tercabut daripada meletakkan pergantungan kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah musibah yang terbesar bila mana kita lalai leka dan makin lupa untuk ingat kepada Allah. Sebab itu tuan-puan, ini yang pertama, ujian merupakan rahmat daripada Allah. Dan kita lihat pula yang kedua, subhanallah, bila kita bincang rahmat dalam musibah, kita nak semua orang pada hari ini kita nak lalui dengan subhanallah satu perkara yang tidak lepas, tidak lekang daripada memuji dan memikirkan berkaitan kebaikan-kebaikan apa yang telah Allah kurniakan pada kita terlalu banyak. Dan apa yang kedua, ujian ini kita dalam bentuk musibah, bala, bencana dan sebagainya ini adalah yang kedua untuk membersihkan jiwa orang mukmin. Kitalah itu tuan-puan. Ya, bagaimana subhanallah disebutkan apa? Bila diturunkan ujian, bila diturunkan perkara-perkara yang sukar, susah, payah, yang menyedihkan, yang memedihkan, subhanallah, itulah cara untuk jiwa kita dibersihkan daripada kekotoran-kekotoran maksiat yang kita buat, mungkin secara sedar atau tidak, mungkin secara sengaja atau tidak sengaja, mungkin yang lepas, yang baru ataupun yang akan datang. Itulah cara kasih sayang Allah untuk bersihkan jiwa kita. Moga-moga kita kembali nanti bertemu dengan Allah dalam keadaan jiwa yang bersih, jiwa yang redha, jiwa yang lapang, jiwa yang tenang. Subhanallah. Sebab itu kita tengok tuan-puan kan, contohlah ya, kita kata katalah lepas ni kan, kita dah masak. Tuan-puan muslimat ya, isteri-isteri nanti bila masak kat dapur, lepas habis masak kita buat apa? Kita akan cuci barang-barang masakan, alatan-alatan, kuali, periuk tadi kita akan cuci. Contohlah hari ni tadi kata nak masak apa? Rendang lah, masak apalah tuan-puan. Bila kita nak cuci alatan masakan kita tadi, kuali, periuk kita tadi tuan-puan, ada tak cukup kalau kita nak cuci tadi kita hanya lalukan dekat air je? Kan, dengan minyak bersantan-santan tadi tuan-puan, kita lalukan dekat air cukup kemudian letak. Cukup ke tu? Tidak. Kan, kerana minyak yang ada kesan-kesan tadi, kesan-kesan kekotoran yang terlampau pekat, terlampau apa orang kata susah, terlampau degil tadi ni, kekotoran-kekotoran kat kuali periuk yang kita masak ni, degil sangat ni, hatta kita letak dekat air pun dia takkan bersih ya? Kita lalukan pada air kemudian letak takkan bersih. Hatta kadang-kadang sesetengah pula kita dah sental pakai sabun pun, sekali sental tak cukup lagi tuan-puan. Perlu kan? Oh, sampai kadang-kadang kena ulang kali ni. Tak cukup, kadang-kadang itu pun tak cukup. Hanya pakai sponge dengan sabun pun kadang-kadang tak cukup. Kita ambil pula apa? Kita ambil pula yang berdawai tu. Kan? Dawai. Ya, dawai nak basuh kuali, basuh periuk tu. Ambil pula yang berdawai. Kan? Kita sental-sental pula pakai dawai punya pembersih tadi ataupun kita punya alatan tadi. Barulah itu pun kena sental kuat lagi tuan-puan. Tak boleh sekali sental. Ya, masih lagi ada minyak, masih ada lagi kerak-kerak kekotoran kesan daripada memasak tadi dekat kuali, dekat periuk tadi. Cuba tuan-puan bayangkan. Subhanallah. Kalaulah dekat diri kita ini tuan-puan, selama mana kita hidup, dari mana kita mula akil balik sehingga saat ini, banyak dah ni kekotoran degil ni. Ya, dosa yang melekat dalam jiwa kita, hati kita. Cukupkah kalau hanya Allah datangkan ujian yang kita kata kecil pun, contohlah Allah datangkan ujian kecil je ni, ya, ujian sakit gigi contoh ya. Ujian sakit gigi itu adakah cukup untuk membersihkan karat-karat kekotoran dosa yang kita dah buat lebih mungkin 20 tahun tuan-puan? Subhanallah. Sama-sama kita fikir. Jadi bila kita bincangkan ini tuan-puan, kekotoran degil, karat-karat dosa yang ada pada jiwa kita, ya, mungkin dengan sakit gigi ataupun mungkin dengan sakit lutut, masih mungkin belum untuk bersihkan tadi kekotoran degil tadi. Sebab tu macam kita kata tadi, tak cukup dengan air, tak cukup kadang-kadang dengan sabun pun tak cukup, kena sental pula pakai dawai tu ya. Lagi kuat, lagi cepat, tak boleh sekali. Maka apa tuan-puan, lagi kuatlah ataupun kita kata lagi besar ujian yang kita terima,
lagi package yang kita dapat. Dengan sabar yang kita dapatnya ujian tadi, kita balaskan dengan sabar yang tinggi, kita balas dengan redha yang tinggi, maka package yang kita dapat bukan setakat mendapat penghapusan dosa tuan-puan, tapi Allah angkat darjat kita kerana sabar dan redha kita tadi. Subhanallah. Sebab itu, bila kita sebut ini tuan-puan, hatta sakit gigi pun kita sebut tadi, pun kita akan mendapat penghapusan dosa, kita mendapat perkara-perkara ganjaran yang lain yang Allah sediakan. Setiap apa yang kita terima, kesakitan, kesusahan, kepayahan, bila mana kita meletakkan balik pergantungan kepada Allah Azza wa Jalla, maka perkara-perkara itu tidak datang dengan sia-sia tuan-puan. Allah akan datangkan dengan perkara-perkara baik, ganjaran-ganjaran yang lain. Sebab itu subhanallah, ini yang kedua kita kata, ya, ujian, musibah untuk membersihkan jiwa kita orang mukmin. Sebab itu subhanallah, inilah kita tuan-puan untuk kita muhasabah pada hari ini tuan-puan. Ya, macam kita sebut tadi, tak cukup sekali sental, ya, tak cukup satu ujian, kerana banyaknya tadi, ya, dalam diri kita karat-karat dosa yang perlu kita bersihkan. Moga-moga setiap apa yang kita lalui ini, ya, bila kita sedar akan perkara ini, kita akan lebih berbaik sangka, kita akan lebih redha dengan keadaan yang kita lalui tuan-puan, insya-Allah. Subhanallah. Ya, moga-moga musibah inilah, ya, yang walaupun jiwa kita tak nak, tapi bila kita sedar akan perkara ini, kita akan bereaksi, kita akan menerima musibah apapun keadaan ujian ini dalam keadaan jiwa yang terbuka, insya-Allah. Subhanallah. Ya, inilah hati, jiwa orang-orang yang bila mana dia sangat kuat pergantungannya kepada Allah, dia akan mudah cepat untuk redha dalam keadaan apapun, insya-Allah. Dan yang ketiga tuan-puan, ya, kita belum bincang lagi ni berkaitan bagaimana ujian, bagaimana keadaan umat yang terdahulu. Ya, kita bincang itu dulu, bagaimana ujian ini dapat membersihkan jiwa kita. Dan yang ketiga, yang terakhir untuk hari ini, subhanallah, ujian ini juga, musibah, kesusahan ini juga tuan-puan, kesempitan ataupun apa perkara yang kita sedang lalui, kita sedang hadapi. Yang ketiga adalah melatih kita ini manusia untuk membentuk pribadi yang mulia, subhanallah. Sebab itu tuan-puan, kita tak akan tahu bagaimana untuk rasa bersyukur bila mana kita tidak ditarik nikmat, kegembiraan, kebahagiaan tadi, kan? Kita tak tahu macam mana nak bersyukur dengan rasa bahagia kalau itu kita tidak ditarik daripada merasai. Setuju tak? Kan? Kita akan rasa, ya Allah, ya, contoh macam ni, ya, kita ni elok dah ni, hari-hari ni gigi kita ni cantik kan, hari-hari boleh makan, sihat, alhamdulillah. Satu ketika Allah uji satu gigi kita sakit, maka subhanallah, satu gigi sakit sampai pening kepala, migrain, sampai tak boleh makan, sampai nak demam tengok sebab satu gigi. Jadi bila satu gigi tadi Allah uji dengan sakit, hari tu baru kita rasa, ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya, selama ni aku lupa nak bersyukur, ada gigi yang sihat, ada gigi yang boleh mengunyah, ya Allah. Maka tengok, bila kita sakit tadi baru kita rasa nikmat ada gigi. Inilah contohnya, ya. Ya. Jadi bila Allah datangkan ujian, barulah kita rasa untuk bersyukur dengan apa yang kita ada sebelumnya. Contoh, mungkin, ya, sebelum ni Allah berikan kita nikmat bahagia, nikmat tenang, kan? Kita tenang, tak payah nak fikir dah, sebab kita ada pekerjaan, gaji masuk bulan-bulan. Tapi ketika Allah uji kita, diberhentikan kerja contoh, kita akan mula rasa syukur, ya Allah, dulu aku kerja rasa tenang sebab dah tak perlu nak fikir gaji dan sebagainya, ya. Makan, minum semua boleh kita nak beli dan sebagainya dengan duit gaji dan sebagainya. Tapi bila saat Allah timpakan ujian, baru kita rasa, ya Allah, bersyukurnya ya Allah dalam keadaan tadi, ya Allah, Allah datangkan macam-macam dah kebaikan dan nikmat yang kita terlepas pandang rupa-rupanya. Sebab itu bila kita diuji, melatih pribadi kita, diri kita terlatih, ya. Subhanallah, saya ada membaca satu kata-kata tuan-puan, ya. Kita takkan rasa ataupun kita tak akan mula belajar bersyukur bila mana kita tidak diberikan ujian, nikmat kita ditarik.
kita takkan mula belajar untuk erti bersabar kalau ketika mana kita ini ditimpakan ataupun bila, contoh tuan-puan, kita tidak akan boleh bersabar, kita tidak boleh faham apa itu sabar, sehinggalah satu saat kita diuji, dan sabar itulah yang mula kita untuk latih pada diri kita, kan? Kalau kita tak diuji, mungkin kita rasa mungkin sabar tu nanti-nantilah, kan? Mungkin. Tapi bila kita diuji, bila kita ditimpakan pelbagai perkara yang tak senang dengan hati kita, kita mula belajar tuan-puan, belajar untuk lebih bersyukur, belajar untuk lebih bersabar, belajar untuk lebih redha. Dan rupa-rupanya itulah semua yang membangunkan jiwa kita untuk lebih kuat, membangunkan akhlak kita untuk lebih cantik. Subhanallah. Saya suka ataupun kita tengok satu kisah tuan-puan, kan? Orang dia akan rasa susah untuk memberi bila mana dia rasa dia ini cukup dengan segalanya, kan? Bila contohlah, bila kita kata begini, ya, kita susah untuk tolong orang, kita susah untuk, sebab kita tak tahu perasaan orang yang kita nak tolong tadi. Contoh kita tengok macam-macam kan keadaan sekarang ni, ya, keadaan isu banjir sebagai contoh. Kita susah untuk hulurkan bantuan. Sebab apa? Kita tak tahu, bila dalam keadaan tersebut mereka ni perlukan sebenarnya bantuan. Sebab dalam keadaan itu mereka tidak ada sokongan, sebagai contoh. Harta benda mereka rosak. Sampailah satu saat kita pula diuji dengan perkara tersebut. Barulah kita faham bagaimana keadaan tersebut. Barulah kita sedar bagaimana situasi tersebut. Aku juga dulu pernah diuji sebegini. Akan contoh, kan? Ada orang pernah sebut begitu, kan? Saya pun pernah diuji macam ni, saya pun pernah diuji susah, saya faham keadaan awak. Contoh begitu. Sebab itulah, dengan ujian, inilah yang ketiga kita bincang, sangat-sangat mendidik, mengajar kita untuk membangunkan pribadi kita. Sekarang ini, apa yang kita ada, sekarang ini, apa yang dibangunkan jiwa kita adalah dengan perkara-perkara lepas yang telah kita lalui. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, apa yang lepas yang kita lalui, perkara yang mengecewakan, yang sedih, jangan pernah merasakan bahawa perkara itu sia-sia. Tidak. Rupa-rupanya perkara-perkara itulah yang mendidik kita sehingga kita menjadi manusia saat ini yang bermanfaat, insya-Allah, dunia dan akhirat untuk orang ramai, insya-Allah. Sebab itu, bila kita faham erti sedih, kita akan lebih menghargai ataupun lebih meraihkan orang yang dalam keadaan sedih. Bila kita pernah melalui rasa jatuh, kita akan faham bagaimana untuk membantu orang-orang yang saat ini yang sedang jatuh. Sebab itu semua melatih peribadi kita, insya-Allah. Itu semualah apa yang kita bincang pada hari ini. Rahmat dalam musibah. Subhanallah, banyak package yang kita bincang tadi, 3 in 1 tuan-puan. Datangnya ujian, tapi kita dapat ada 3 perkara yang subhanallah kita tak boleh dapat kat mana-mana, tapi ianya dapat dalam package ujian, kesakitan, kepayahan, yang bila kita buka package tadi, dalam keadaan kita bergantung sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla. Subhanallah. Moga-moga tuan-puan ada sedikit manfaat yang kita dapat pada pagi ini. Untuk diri saya khususnya, sama-sama kita beramal, insya-Allah, ya, hari ini kita lebih bermotivasi untuk kita habiskan satu hari ini. Yang moga-moga kita lebih rasa untuk bermanfaat, bukan saja untuk diri kita, tapi untuk orang lain, insya-Allah. Dan tuan-puan, terima kasih seluruhnya kepada Puan Sabariah, Puan Farida, Puan Nuraini, insya-Allah, Encik Yusof, Encik Nur Jamil, ya, insya-Allah. Subhanallah, saya rasa ya, kebanyakan tuan-puan yang menonton pada hari ini ni antara orang-orang yang selalu pun saya nampak nama-namanya naik, ya, waktu ketika live di Facebook Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban. Alhamdulillah, inilah orang-orang yang Allah hadirkan rasa nikmat, rasa cinta dalam majlis ilmu. Moga-moga tuan-puan kita bersama lagi, insya-Allah. Terus bersama dengan Surau An-Nur Fasa 3A Seremban dalam setiap majlis kuliah yang dianjurkan, dalam majlis ilmu agama setiap yang dianjurkan, insya-Allah. Moga-moga ada manfaat untuk kita semua, khususnya ya, di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Amin ya Rabb. Dan itu sahaja setakat ini, ya, untuk perkongsian kita 3 perkara itu. Moga-moga tuan-puan kita pegang, insya-Allah, untuk kita dapat amalkan bersama-sama. InsyaAllah, kalau ada lain kali, lain masa kita ada rezeki, kita akan bincangkan pula apa kata Imam Al-Ghazali rahimahullah berkaitan punca hati mati. Ya, punca hati mati, kita tak nak
perkara ini menyebabkan kita makin jauh daripada Allah. Na'udzubillah min zalik. Jadi insya-Allah stay tune. InsyaAllah kita jumpa lagi akan datang. Terima kasih, maaf salah silap daripada saya. Segala khilaf, lemah itu segalanya daripada diri saya. Ilmu daripada Allah Azza wa Jalla. Kita berhak ambil dan kita amal insyaAllah bersama. Kita jumpa lagi tuan-puan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.